Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang lonceng, komen, subscribe dan share. Terima kasih. Pemuda UMNO bahagian MUA menafikan ahlinya terlibat dalam insiden provokasi ketika ceramah Mega MUA oleh Parti Ikatan Demokratik Malaysia di Parit Jawa di sini pada malam Ahad. Perkara itu ditegaskan Ketua Pemuda UMNO bahagian MUA Helmi Latif yang menyifatkan pihaknya menolak politik secara provokasi. Ramai yang tanya saya betul ke tak Pemuda UMNO MUA buat provokasi. Saya bagi tahu kat sini yang saya berani bersumpah, tiada arahan daripada saya selaku Ketua Pemuda UMNO bahagian MUA untuk buat perkara terkutuk ini. Saya menentang sekeras-kerasnya. Kami tiada masa untuk ini, katanya menerusi capan di laman Twitternya pada Isnin. Pada Ahad, ceramah Mega MUA Parti Muda dilaporkan diganggu oleh sekumpulan mak motor ketika Presiden Muda yang juga bekas ahli Parlimen MUA, Sheikh Sadiq Sheikh Abdul. Sekian berita dari Sunrise Media. Jumpa lagi di isu-isu seterusnya. Panas, hangat, gempar dan terkini. Terima kasih.